Hai, assalamualaikum dan salam sejahtera. Okey, jom subscribe wanzaki.com newsletter. Okey, kenapa anda perlu subscribe saya punya newsletter? Kerana saya akan kongsikan pada anda perjalanan saya, bagaimana saya membina perniagaan internet saya dari kosong sehinggalah berjaya membina satu perniagaan internet yang memberikan pendapatan yang konsisten setiap bulan. Okay, sebagai seorang part-timer, pendapatan tambahan daripada internet amatlah saya hargai dan bersyukur. Okay, dan saya akan kongsikan rahsia ni di dalam saya punya series newsletter, cara saya, kisah saya. Okay, dan selain itu anda akan juga memperolehi ataupun mendapat update daripada email anda melalui newsletter wanzaki.com. Okay, saya akan kongsikan perkara-perkara terkini dan terbaru saya, bagaimana saya membina ataupun menjana perniagaan, menjana pendapatan daripada internet. So don't wait, okay, just subscribe newsletter, okay, di dalam form yang disediakan, okay, dan tunggu, saya akan hantar, saya akan mula menghantar email, series of email kepada anda. Dan email ni memang email yang penuh dengan rahsia saya, hasil pengalaman saya membina perniagaan internet saya sendiri selama 3 tahun yang lepas. Okay, so subscribe, jangan tak subscribe.